Eh, nak tahu tak? Bulan ni ada program menarik. Wah, iya ke? Program apa? Festival Anak Seni Johor 2023. Wow, iya ke weh? Bila tu? Pada 16 hingga 18 November ini di Kompleks Warisan Sultan Abu Bakar Johor Bahru, anjuran Majlis Kebudayaan Negeri Johor. Wow, ada apa je? Pelbagai pertandingan dan persembahan seni diadakan. Wow, bestnya. Yang bestnya lagi, ada persembahan artis-artis tempatan juga. Ha, apa tunggu lagi? Yuk, kita ke sana.